Tuaga Padma, ku tangkap ikan hidup 6 jupan lalu dan ku lepaskan lagi. Mengapa kau lepaskan? Ia menggigit jariku. Jari mana yang digigit? Jari kecil di tangan kanan. Tuaga Padma, ku tangkap ikan hidup 6 jupan lalu dan ku lepaskan lagi. Mengapa kau lepaskan? Ia menggigit jariku. Jari mana yang digigit? Jari kecil di tangan kanan. Tuaga Padma, ku tangkap ikan hidup 6 jupan lalu dan ku lepaskan lagi. Mengapa kau lepaskan? Ia menggigit jariku. Jari mana yang digigit? Jari kecil di tangan kanan.